Aha, bagi anda yang nak rasakan sendiri kehangatan malam tu nanti, H-Live ada berita baik untuk anda. Sepasang tiket akan diberikan kepada tiga pemenang bertuah dari kami di Instagram nanti. Dan kami akan paparkan foto calon-calon anugerah di Instagram kami, di official H-Live. Dan anda hanya perlu menjawab soalan kami dengan betul. Dan soalan hari ini adalah, berapakah pencalonan kumpulan Velopian Solitude di majlis anugerah itu nanti? Okey, berita seterusnya, Gegor. Orang Johor lah kan, Gegor Fest Johor Baru 2014 yang diadakan pada 30 November lalu memang mendapat sambutan yang sangat-sangat hangat daripada penggemar muzik tempatan. Dan selain menampilkan muzik-muzik indie, festival ini juga memberi ruang dan juga peluang kepada usahawan muda tempatan. Penonton H-Live, sekarang saya berada di Gegor Fest 2014 Johor Baru 30 November. Sekarang ni saya berada di depan stage sebab malam ini banyak persembahan daripada lokal dan juga artis-artis daripada negara seberang. Nak tahu siapa perform? Jom kita tunggu. Bersama saya adalah Muhammad Fairuz Abdul Majid, iaitu Timbalan Presiden Persatuan Kelab Belia Johor Baru. Apa khabar, bang? Baik, alhamdulillah. Okey, bang. Mungkin penonton Islam nak tahulah apa keistimewaan dan kelainan Gegor Fest pada hari ini. Actually, Gegor Fest ni ialah tahun keempat yang dianjurkan oleh Johor. And then this year, untuk Gegor 2014, kita mengetengahkan konsep music festival, yang mana kita ada collaboration dengan The Weeknd, yang mana The Weeknd membawa cross border showcase dan membawa artis seperti Chan Chuters, Venopian Solitude, They Will Kill Us All ataupun Tikwa, dan juga Mark daripada Perak, Yellow Fang daripada Thailand, Chan Chuters daripada Indonesia dan juga The Adams daripada Indonesia. Macam Gegor Fest ni, apa contribution dia terhadap scene underground? Actually, Johor, kita ada satu vision yang mana kita as a platform untuk mengetengahkan band-band baru yang baru nak naik supaya diorang mendapat exposure untuk event-event yang lebih besar. And then bila diorang dah establish, mana Johor akan guide diorang sampai diorang ke level yang mainstream lah kalau boleh. Actually, Johor ni juga sebagai satu platform untuk young entrepreneurs, and then siapa yang into arts, siapa yang into music, and then also yang into extreme sports. Okay, anda sebagai salah seorang pengunjung kan, kira macam aktiviti macam ni diadakan, bila anda datang sini, macam mana dia diorang ajar macam mana nak set up band, apa info-info yang boleh digunapakai? Macam community macam gini, diorang support kita untuk pergi lagi jauh. For example, kita ada business, kita boleh ambil booth kat sini and support the local brands to go more further lah. Johor Baru!